Saya pun tak berani nak buat laju eh. Sebab ni masih test lagi. So far brake pun tak melekat ke apa. Okay. Masuk abuk. Mata masuk abuk. Saya tak tutup vice. Angin pula letang. Angin kuat lah. Sejak kebelakangan ni nak kongsi pacai ni selalu macam tu lah. Wah. Kita tengok eh. Memang ringan lah. Pasir confirm lah. Batu semua naik lah. Pasal dekat bunga tayar tu banyak. Rambut-rambut banyak. Memang tersebat batu-batu kecil-kecil semua ni atas ni. Confirm punya. Balik nak kena siram. Tempat favourite saya jalan ni. Ada kedai warung. Tu batu-batu semua naik sikit. Balik nak kena siram air lah. Puan, saya pakai kasut krok ke hari ni? Pasal nak pergi testing ni kan. Tak perlu nak bersemak-semak sangat. Relax eh. So anda hari ni apa khabar? Adakah baik? Sihat ke? Anda kalau dah tukar tayar ni, tengok kaki saya dah tak payah lagi jengkit. Hari tu kena jengkit sikit tau. Sebab saya tinggi. Tak relax kaki macam tu. Belakang ni macam ada batuk. Macam ada batuk-batuk ni, bahaya ni. Mari kita tutup lah visor. Ni perempuan buat lelaki. Bini buat suami. Nampak tak? Bukan biasa-biasa lah. Bukan biasa-biasa lah. Steady abang. Tayar pun pancit lah. Aduh. Nak tegur kan. Kena marah kita balik. Pula nanti kang cakap dengan dia. Alright. Pandai. Kadang-kadang tak boleh tegur lah manusia ni. Tegur kan. Saya dah kena sekali. Marah dia tegur-tegur kan. Pandai lah. Okay. Oh, angin kuat. Angin kuat. Sangat kuat. So far motor ni memang potong angin. Kalau saya pernah buat motor RC dulu, dia bukan potong angin. Dia menahan angin. Motor jadi berat. Tak boleh pakai. Kita motor tu buat macam masa santai okey lah. Memang saya nak cari balik lah motor RC. Saya dah pakai 2 biji dulu eh. 80 ada, 100 ada. Nak cari balik. Okey, saya nak cek 100 lah. Kalau ada jual ke 200-300 bagi tahu eh. Kita tarik eh. 100 100 cc je. Okey. Huyo. Kejap eh. Kejap lagi saya tak balik. Si minyak. Wow, nak kena. Ni pipe pula. Nombor 4. Nombor 4. Berapa yang ada dalam singgit ni? Bagi je lah. Dek, 97 RM3. Eh? Okay, thank you dek. Minyak ada lagi. Tadi nak nambah-nambah. Macam ni lah keadaan. Bila dah tayar kecil, macam ni lah rupa dia. Okay. Jom kita isi minyak. Minyak mahal tak eh. Ringgit 2. Aduh. Motor pun parking. Tak apalah pakai minyak mahal. Isi 3 ringgit. Berapa liter dapat ni? Kita tengok. 1 liter lebih lah kot. Kita tengok eh. Cukup lah. Jangan dah penuh.
Ha, tu 1 liter 3. Okey lah. Okey, jom. Wow. Mari kita lepak sana kejap. Okay, kita cerita sikit lah. Alright, jom kita buat walk around sekejap. Sementara angin tengah sejuk-sejuk ni. Okay, kita tengok tayar balik. So far okay. Ni yang saya buat hub semalam tu, ada potong. Okay, anda boleh check eh. Kalau panas tu bahaya lah kan. Okay, so far okay, tak ada masalah. So kalau nak nice, nak lebih menarik, kena beli dia punya apa ni, dia punya button screw macam ni lah. Ha, biar mengorakkan color-color kan. Ni saya masuk semalam tu habis. Aduh. So ni disc baru, bila kita dah break-break, dia akan jadi lining macam ni lah. Ha, so break dah sedap, dah boleh makan. Okay, disc brake depan belakang saya belum letak lagi, tunggu video selanjutnya. Kalau letak semua kan tak jadi video kan. Biar dulu brake dah ada, tunggu nak pasang lah exhaust apa semua tu, itu kemudian hari. Tunggu. So ini echo yang saya pakai ni adalah echo nyamuk eh. Memang sesuai dengan tayar kecil, tayar jenis 7 size 70-90 memang kena dengan dia punya belakang tu. Anda boleh tengok lah macam ni. Okay, saya rasa itu je lah untuk video saya hari ni. Tak ada apa kot. Ini aksesori ni mesti kena lah, bawa kena dengan dia punya ni. Okay, okay, terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum, bye, peace. Okay, let's go. You ada McDonald. Tarap papa. Saya suka tengok iklan McDonald. Puji masuk iklan sendiri. Okay, dah masuk jalan, simpang nak balik rumah. Jauh kau berat geng. Jauh sangat geng. So far okey lah, memang best lah. Tak uji lagi time corner dengan time hujan. Nanti kita akan uji. Oh, best lah. Ah, 15 tadi tu. Oh, panas. Oh. Okey. Punya BBA tu. Dia ke ada BBA? Tahu lah. Yang tahu R15 ada dengan NBX. Ini tak tahu lah. Hop. Angin kuat sangat ah. Memang tak sedap awak tu. Motor pula standard. Kita rasa macam tak ada power kan. Ha. Kalau Ponto Pai Z ni selamba je. Ha, angin kuat ke kecil. Ha, angin tak ada je. Selamba je. So bagi anda yang dah pakai Ponto Pai Z ni, saya ucapkan selamat datang. Ha, ke dunia two stop. Ha, jangan rasa menyesal apa, tak ada. Saya beli Ponto Pai Z tak rasa menyesal. Malah seronok. Itulah motor kapcai King of Tussock. Tak ada siapa-siapa yang boleh menandingi legend Tussock kapcai ketika ini. Kalau letaklah 188cc ke
150cc cup chai ke memang tak lawang untuk bike. Itu kelebihan dia.